Di Tanjung Katong airnya biru, di situ tempatnya darah jelita. Duduk sekampung lagi kan rindu. Kazo, arigato, pali kau kena keto. Okay, next to my durian, next to the durian shop. Alamak, alarm register. Dia bawa betul lori ni. Comel. Kopi kek. Kek. Berapa ni birthday cake yang kecil ni? $8.90. Ambil keluar satu sayang yang ni. Pegangkan. Yang teddy bear ni. Ye, kecilnya kek ni. Ya Allah, so cute. Oh my goodness. $8.90. So cute. Lawa. Comel loti. Kedai ni nama dia Kazo Cafe, halal registered ni ambil kau. Hari-hari buka. Hari raya pun buka Hari raya pun buka. Kau tengok punyalah comel. It's a video that shall not be missed Kau tengok. Ya Allah. Ni tarts Tarts besar-besar. This is like the size of a peranakan tarts. Tapi yang tu sayang tengok yang tu yang purple. Yang purple. Apa nama dia? Taro. Ah, ni je pun Taro. Kasihkan Taro. Alamak, berapa ni satu? Depan-depan tu harga gini. Zeng. Oh, air raya lah kurang. Eh, comel. They're so cute. I tak makan kek tapi I so admire to all your... mungkin ni dalam kotak punya Ni apa ni? Kek juga. Macam-macam benda. Heran You see all this thing that has not been discovered. Oh, so beautiful that one. Cantik ni. Okay, apa dia ada? Ini kena pre-order. Ini jelly cake. Siapa yang suka makan kek ni? Ini Ramadan special. Okay, kalau beli 5, that one free tart by 10 got 2 lah. It's okay, sedap raya cookies. Mana raya kuki dia? Raya kuki di depan. Depan? Kau tengok kedai dia comel-comel. Okay, siapa nak celebrate birthday ke apa ke budak-budak. This is paper, kertas. Kain. It's made of cloth. So beautiful the ice cream. Ya Allah, korang tak tahu tempat ni. Ni kek-kek dia. Saya macam pernah nampak awak punya video promote makanan. Awak nampak saya? Alamak, takutnya. Kak JB? Itu dah berapa lama sayang. You patut tengok. Oh, pernak-pernik dia, serba-serbi macam-macam. Very interested. Aku akan tengok. Besar-besar kasihkan kau. Ha, 9 pagi sampai 10 malam. Awak akan nampak ni orang yang cantik. Kau tengok Lawa. Tempat dia pun very nice, cozy. Can have what they have today, fried rice. I think got fried rice fried rice, the punya chicken. I show it to you. I think you awak passion fruit from the oven. What do you see? All these thing you can buy. Please don't touch because you want to give a gift to the children. Make sure it's hygiene thing awak jangan pegang-pegang sembarang. Because kalau kau nak kasih dengan budak-budak, make sure that you know you don't touch. Kat sini ada kek-kek pernak-pernik. Oh, this bread so beautiful. Ni bread ni makan dengan Italian punya vinegar. Italian punya olive oil lah ni. You understand? Gitu kan. Thank you dear. Thank you. And then you can see. Alamak. And menu. I tak tahu lah harga dia berapa. But this one is weekdays So this is a kind of a fusion as well. Fusion tapi dia punya masakan nampak macam sedap tu. Ada telur lah semua No, it's a telur. Braised, classic braised chicken rice Okay, ni semua dah siap combo. Korang boleh park lah kereta kat tepi. 10% discount for students fried rice. Kat sini banyak orang have tau. Okay, it's a sort of, I think it's Japanese lah.
or Korean or what, I don't know. Tapi dia halal register. Tanjung Katong Road eh. 283 Tanjung Katong Road. Depan ni Punggol Nasi Lemak. Punggol Nasi Lemak is not halal eh. Dia tak halal, okay guys. So is Muslim cannot eat this one ah. Tanjung Katong Road. Eh, this one is also a historical area eh. Tempat ni tak boleh dibangunkan bangunan yang tinggi. Area cannot build anymore of a high building eh. Daerah sini tak boleh. Okay, so cannot build high building. Dia dah block untuk historical punya jalan-jalan lah. Banyak orang suka datang sini, you know. Tanjung Katong Road, Juchat Road, Kim Seng Road. This one for the non-Muslim eh. Saya akan bikin ni untuk orang bangsa lain. Pasal this tart eh, diorang punya tart eh, shall not be missed from for Chinese Eurasian. This is like more like a Eurasian area lah. So tempat macam orang-orang Serani eh. Memang kawan saya dulu Serani tinggal kat depan, tinggal kat depan tu je. So this nampak tu Madeleine original Portuguese egg tart. Memang meletup. Malam budak tu beli, dia gigit, patak pecah kat dalam dia. Inside the tart, whole entire egg. The eggs eh, dia dah dah tapis, you know, the eggs ah. Have to strain pretty well first to get to achieve that touch. Okay, I show you eh. So this one is again non-halal, but they only sell this. And I ask them also, did you any pork contest or anything? Is no pork, no lard. But for Chinese, Eurasian, our Indian friends, all this ah, eh, diorang boleh datang beli eh. They can come here and buy. Caltex, opposite Caltex, you can see six letter coffee, ada number lah. 193 Tanjung Katong Road. Very nice and yummy. So inside is a full cake eh. Dalam dia telur eh, telur penuh. This one is beans and red beans. This is a small one ni yang kecilnya. 3 mini tarts, $3.90, so 12 in a box, $15 lah. And we have our best food, enjoy the pizza today. Macau crispy tarts. Madeleine's original Portuguese egg tart. Signing off from Tanjung Kato. It's called Kun Seng Road. Alamak, sini no Malay food. Tak ada makan Melayu. Okay, okay, tempat here my friend used to stay here. This area has now become a tourist attraction eh. Kun Seng Road is at Tembeling Road behind Juchat Road eh. Kau tengok bangunan eh. Look at the all the old historical beautiful buildings, and then all the tourists come here and take photos. Hi, many people. Wow! See, jump. People come and take photo of all the beautiful houses eh? All the houses are so beautiful. Lawa-lawa rumah tadi. Ini pun berfoto. Kita tengok okay, Kun Seng Road. Today I kena nah, nampak rumah. A lot of tourists come here lah, take photo. Today I work here. Very the jam. Ada Cik Salim. Kita tengok Cik Salim. Malam-malam. Hai, Cik Salim.